Bentukan bandar hijau berteraskan tenaga boleh diperbaharui menjadi fokus penganjuran pameran dan persidangan teknologi hijau dan produk eko antarabangsa Malaysia IGEM ke-8 tahun ini. Menteri Tenaga Teknologi Hijau dan Air Datuk Seri Maximus Ong Kili berkata ia platform terbaik untuk pemain industri memanfaatkan potensi mereka dalam usaha menuju aspirasi menjelang 2050. Dengan tema mendayakan bandar hijau, ia menonjolkan teknologi dan inovasi 5 sektor utama teknologi hijau merangkumi tenaga, pengangkutan, bangunan, teknologi dan pengurusan sisa serta teknologi dan pengurusan air. Beliau mensasarkan peluang perniagaan bernilai RM1.6 bilion daripada 3 hari penganjurannya yang dijangka disertai nama-nama besar industri dari seluruh dunia. Two capacities that are livable dari segi environment and renewable energy and sustainability. I think in the area of exhibition and business opportunities, we are always looking at new technologies. Ketika ini katanya Malaysia berada di landasan yang tepat bila industri tenaga boleh perbaharui khususnya tenaga solar semakin berkembang. Ia terbukti bila Malaysia mencatat sejarah dengan pengwujudan sukuk hijau pertama di dunia menerusi program solar berskala besar LSS yang diperkenal kerajaan pada 2015. So I expect for instance these companies, there are few solar companies, there are also a few companies that are dealing with supply of items for the renewable sector, other renewable sector, because renewable sector is not just solar, you know. You're talking about biomass, biogas, you're talking about municipal waste. So this is quite a dynamic sector. 320 reruai pameran dan jangkaan 25,000 pengunjung bakal memeriahkan IGEM 2017 yang berlangsung di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur 11 hingga 13 Oktober ini.